Baik, seterusnya kita ke daerah Belait bersama dengan rakan segas kita Siti Mariam Mas Ayu binti Muhammad Surya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Munirah dan juga Daud Iskandar. Ya, Siti Mariam, apa khabar pagi ini? Alhamdulillah Daud, saya dalam keadaan sihat walafiat dan begitu juga ya dengan kru-kru di daerah Belait ini. Dan saya juga mengharapkan agar rakan setugas di Bandar Seri Begawan dalam keadaan sihat walafiat dan ceria selalu ya. Iyalah. Amin. Saya ingatkan tadi Siti Mariam nak jual pantun. Saya ingatkan, okey. Mungkin nanti. Nanti ya. Kesempatan. InsyaAllah, minggu hadapan boleh saya jawab. InsyaAllah boleh. Kalau Siti Mariam menjual, kenapa tidak ya untuk kita membeli, mudah-mudahan ya. Baik, tentu sekali ada informasi pada pagi ini dari daerah Belait dan apakah acara-acara ataupun aktiviti-aktiviti yang akan mengambil tempat. Tapi sebelum itu, kita ingin mengetahui juga akan keadaan cuaca dari daerah Belait. Bagaimana, Siti Mariam? Ya, alhamdulillah keadaan cuaca di Kuala Belait baik pada pagi ini, cerah, dan kita mengharapkannya agar semua aktiviti luar yang akan berjalan di daerah Belait hari ini akan berlangsung dengan baik. Ya, baik. Alhamdulillah. Amin. Itu yang kita harapkan. Baik, kita persilakan untuk Siti Mariam Mas Ayu bersama dengan penonton kita di rampai pagi hari ini. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan setugas di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersua kita kembali menerusi lintas langsung dari daerah Belait di Rampai Pagi TV. Dan seperti biasa, kami akan kongsikan bersama kita sebuah bahan dan juga acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Belait. Yauda, antara acara-acara yang akan berlangsung hari ini, Sabtu 7 hari bulan Mac 2020 adalah Majlis Penyampaian Hadiah dan Sijil-Sijil bagi penuntut-penuntut cermelang di Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar Kuala Belait akan bermula ya pada pagi ini dari jam 7.15 pagi sehingga jam 10.30 pagi, dan majlis penyampaian hadiah dan juga sijil-sijil ini akan diadakan di Dewan Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar Kuala Belait. Dan seterusnya pada jam 9.30 pagi sehingga jam 11.30 pagi, kempen derma darah sempena Hari Polis yang ke-99 tahun akan diadakannya di Dewan Serbaguna Ibu Pejabat Polis Penaga Seria Daerah Belait. Ya, sudah, itulah dia antara acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Belait hari ini. Seterusnya, apa kata kita beralih untuk mengikuti sebuah bahan yang telah disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Bagi memberikan penghargaan dalam usaha gigih anak-anak murid yang menduduki peperiksaan PSR bagi sesi tahun 2019 Masihi, baru-baru ini telah diadakan Majlis Convocation bagi Sekolah Rendah Paduka Seri Begawan Sultan Omar Ali Saifuddin Kuala Belait. Majlis berkenaan mengambil tempat di Pusat Persidangan Kuala Belait. Hadir selaku tetamu kehormat pada majlis berkenaan ialah Yang Mulia Puan Asmah binti Tengah, Ketua Kluster 6 Jabatan Sekolah-Sekolah Daerah Belait, Kementerian Pendidikan Negara Brunei Darussalam. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat oleh Yang Mulia Ustaz Muhammad Isa bin Haji Muhammad Saipun. Wakil pelajar bagi tahun 6 melahirkan rasa syukur dan berterima kasih atas bimbingan yang tidak kenal erti putus asa para guru yang mendidik mereka. Thank you so much Guru Besar for supporting us. You are truly an inspiration to me and to all of us here. I am forever grateful to all my teachers who have taught me in SOAS. Thank you also teachers. We all love you so much. Last but not the least, on behalf of all graduates 2019,
I would like to take this opportunity to apologize to Guru Besar, Penolong Guru Besar, and teachers of SOAS. If there was a time in school in any way offended and done a lot of mistakes, and in the wrong words we've said, please accept our apologies. And I pray to Allah Subhanahu Wa Ta'ala to bestow blessings and guidance to all of us present here. And with that, I, Noraina Nadira binti Muhammad Ali Effendi, representative of Graduates 2019, I end my speech with Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you all. Seramai 63 graduan tahun 6 bagi sesi tahun 2019 diraikan dan menerima hadiah-hadiah penghargaan daripada sekolah berkenaan. Di atas kecemerlangan mereka dalam peperiksaan PSR yang lalu. Majlis penyampaian sijil bagi Convocation Sekolah Rendah Paduka Seri Begawan Sultan Omar Ali Saifuddin disampaikan oleh tetamu kehormat kepada murid yang mendapat keputusan 5A dalam PSR dan yang mendapat keputusan 4A PSR. Hadiah Outstanding Improvement bagi mata pelajaran EMS, Bahasa Melayu, MIB serta hadiah intensif bagi pelajar cemerlang 5A dan hadiah intensif bagi kehadiran terbaik sepanjang tahun 2019. Saranan saya kepada pelajar-pelajar yang ada pada masa sekarang untuk sentiasa memberi kepercayaan kepada diri sendiri yang mereka boleh berjaya. Inilah dulu growth mindset bisa orang lah. So dan kalau pelajar-pelajar lain itu supaya sentiasa mementingkan pelajaran itu untuk masa depan bisa orang. Harapan kepada pelajar-pelajar yang akan menduduki peperiksaan pada tahun ini. Okay, pada tahun ini calon kami ada seramai 75 orang kalau saya tak silap. Dan kami sudah nampak cabaran-cabaran yang akan kami hadapi dengan the new cohort yang student sana lah. So harapan saya kepada bisnes orang ini dan mereka mesti tahu yang tahun ini mereka akan menduduki periksaan PSR, memprioritize lah peperiksaan besar ini. Dan paling penting bagi kami ialah penglibatan daripada ibu bapa untuk sama-sama membantu kami bagi memastikan kecemerlangan akademik murid-murid ini lah. Mungkin cikgu boleh jelaskan apakah perancangan pihak sekolah kepada pelajar yang akan menduduki peperiksaan sesi tahun 2020 ini? Okay. Seperti kelazimannya, subjek-subjek yang selalu membagi dan juga masalah lah, cabaran lah kepada murid-murid ini adalah subjek matematik. Jadi strategi kami yang paling utama ialah untuk meningkatkan pencapaian matematik ini. Kami sudah melaksanakan peperiksaan baseline melihat diagnostik test murid-murid dan saya lihat daripada keputusan tersebut banyak yang perlu kami atasi lah, bantu murid-murid ini. Jadi itulah di antara strategi yang akan kami berikan tumpuan lebih. Akhir sekali cikgu, apakah nasihat dan harapan cikgu kepada ex-student cikgu yang PSR sesi tahun 2019 dan mungkin masa ini diorang di sekolah menengah? Okey, saranan dan nasihat saya, remember your school, sekolah anda SOAS, bawa nama SOAS satu ke sekolah menengah, pastikan mereka sentiasa bangga dan mereka pernah menjadi murid sekolah rendah PSB SOAS dan membawa nama itu ke sekolah menengah di mana mereka berada sekarang. Itulah semangat itu, SOAS itu dibawa ke mana-mana. Semoga dengan adanya penghargaan ini dapatlah menjadi pembakar semangat kepada para pelajar agar berusaha lebih gigih dalam dunia pendidikan. Syabas kita ucapkan kepada mereka yang berjaya dan diharapkan kejayaan ini bukan sahaja dalam akademik tetapi untuk dunia dan akhirat.